Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memfailkan permohonan melucutkan hak ke atas hartanah melibatkan hasil dana 1MDB di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 AMLA di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur 2 hari lalu. Ketua Pesuruhjaya Latifah Koya pada masa sama berkata sekurang-kurangnya 270 juta ringgit dana 1MDB dapat diambil semula daripada 41 individu atau penerima yang terlibat. Kita telah mengenal pasti, buat setakat ini kita telah mengenal pasti 41 sama ada individu atau entiti yang telah dijadikan responden dalam permohonan dan telah failkan kes ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Dan hasil daripada permohonan ini, apa yang akan berlaku ialah we are set to recover at least 270 million ringgit from the monies that has been given out to various individuals. These individuals or entities include, bahagian UMNO ataupun cabang dan sebagainya, yayasan, company-company dan sebagainya. And for the details, as part of the ethics, we cannot provide you the affidavit yet, because the matter has yet to go to court, but we will provide you the list of those respondents.